Assalamualaikum. Welcome back to my Reza. Video hari ni kau dah tengok juga kan. Kita kini ni Kamen Rider Climate Fighter. Kita akan pakai Kamen Rider Barot Banana. Let's go. So tu Heshin dah lock sheet tak ada. Jom let's go ke gameplaynya. Bosku. Hard to breathe but that's alright. Hush. Okay, terlanjur kita pakai Kamen Rider. Kamen Rider apa? Baron. Baron. Tekan dari Rider Guy. Lawan SA. Oh my god. Ya, aku tak lupa satu. Ni hat ni lupa. Let's go. Jom, jom. Baron, Baron, Baron. Lawan SA. Ready go. Aku tak hati pakai baron, okay? Let's go. Dah lama tak main, tak main. Jangan lupa cakap, kena. Masih brothers. Penuh. Penuh. Okay. Center form. Yeah. Tak ada tembok. Wei. Ambil ni. Kalau tak bayi tau. Okay, ambil. Hot. Okay. Tak bayi ke mati tu. Okay. Final form. Jom, let's go. Okay, sampai sini saja aku pakai game Kamen Rider Climax Fighter pakai Baron Banana. Okay guys, macam biasa, don't forget to subscribe my YouTube channel, tekan macam mana sebelah, tekan ting-ting, and follow my SEA Games sampai underscore result. Kita jumpa di next video, insyaAllah. Assalamualaikum.